Tuan-tuan, kita berada di dalam akhir zaman. Perkiraan yang selalu disebut oleh ulama, tahun depan bulan 3 cukup 100 tahun daripada kejatuhan Empire Osmaniyah. Lalu Nabi menyatakan setiap 100 tahun akan lahirnya seorang mujadid akhir zaman. Kita jangan lupa tentang kalimat hauqalah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya dan upaya melakukan kebaikan dan meninggalkan kejahatan melainkan dengan kekuatan dan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kadang-kala kita suka mentepuk dada kita sendiri. Aku buat perkara ini sebab aku nak buat. Aku buat perkara ini sebab aku mahu buat. Kita lupa ke yang Allah didik kita di dalam salat? Ihdinas siratal mustaqim, dan ayat sebelumnya, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau kami meletakkan ubudiyah, dan akan dikau kami minta tolong. Ihdinas siratal mustaqim, pimpinlah kami ya Allah ke jalan Kau yang lurus. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala mendidik kita menjadi hamba Allah yang sentiasa tahu sedari, yang sentiasa tahu sedari siapa kita. Alimlah macam mana sekalipun kita tak mampu buat baik dan kita tak mampu tinggal jahat. Hebatlah macam mana kita sekalipun kita tak mampu buat baik dan kita tak mampu tinggal benda jahat. Mungkin kita kata, taklah Ustaz, saya selalu bawa cerita ni. Kita tahu mengumpat haram, kenapa sekarang masih lagi mengumpat? Kita tahu maki orang tu haram, kenapa kita sampai sekarang maki orang? Kita tahu hina orang tu tak boleh, haram, kenapa sampai sekarang kita hina orang? Kita tak hina di mulut, tapi kita hina dalam hati kita. Kita kata kita tahu, kita kata kita ada ilmu, kita kata kita hebat. Kita lupa yang mana jika Allah tidak tolong kita dan tidak ada rahmah dan i'anah daripada Allah, tidak ada rahmat dan tidak ada pertolongan daripada Allah, nescaya kita tidak akan mampu angkat dua tangan kita untuk melakukan takbir. Kita kata kita nak masuk syurga, sampai sekarang kita tak mampu bangun malam istiqamah, walaupun Allah perintahkan kepada kita dan diingatkan kepada kita setiap minggu. Orang baca Waqiah sebab nak murah rezeki, dia bacalah tuan-tuan pagi, tengah hari, malam sebab nak rezeki luas. Pernah tak kita tengok apa dia di dalam surah Waqiah itu menceritakan tentang syurga dan neraka Allah? Pernah tak kita ambil kisah benda tu? Pernah tak kita ambil kisah setiap minggu Allah ingatkan kita dalam surah As-Sajdah, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Sifat orang yang beriman yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, mereka sentiasa bangun malam, mereka sentiasa bermunajah kepada Allah, yad'una rabbahum khaufan wa tama'a, dalam keadaan mereka ini takut kepada Allah dan mereka sungguh tamak dengan rahmat Allah. Tuan-tuan, kita berada di dalam akhir zaman. Perkiraan yang selalu disebut oleh ulama, tahun depan bulan 3 cukup 100 tahun daripada kejatuhan Empire Osmaniyah. Lalu Nabi menyatakan setiap 100 tahun akan lahirnya seorang mujadid akhir zaman. Saya tak nak cerita tentang akhir zaman, saya tak nak cerita tentang Al-Mahdi,
Saya tak nak cerita tentang Dajjal. Saya tak nak cerita tentang Ya'juj Ma'juj. Cerita pun saya tak cerita Dajjal akan keluar. Saya tak cerita Ya'juj Ma'juj akan keluar. Saya tak cerita kita telah hampir kepada fasa yang terakhir, kurun yang terakhir. Yang saya nak cerita, kenapa kita tak nak berubah lagi? Yang tu saya nak cerita, kenapa kita masih tak nak berubah lagi? Datanglah kurun fasa yang terakhir, datanglah Dajjal, datanglah Ya'juj Ma'juj. Dengarlah cerita sekalipun tentang dahsyatnya, dengarlah cerita tentang Dajjal itu fitnahnya terlalu dahsyat dan ramai orang tewas dan sedikit yang selamat daripadanya. Tapi kita tak nak berubah. Yang tak nak sembahyang sunat, tak nak sembahyang sunat juga. Yang tak nak baca Quran, tak nak baca Quran juga. Yang peluk dunia juga. Yang takut mati juga. Yang mengumpat terus mengumpat juga. Yang memaki terus memaki juga. Yang menghina terus menghina juga. Yang hasad dengki sama-sama kita terus hasad dengki juga. Kenapa kita tidak nak berubah, tuan-tuan? Walaupun Nabi beri ancaman yang terlalu dahsyat kepada kita. Nabi kata orang hasad dengki ini amalannya akan terbakar, kata Nabi. Nabi sebut terbakar ni makna habis, tuan-tuan. Kalau kita masih tak tinggalkan hasad dengki, amal salah kita tak ada, tuan-tuan. Sembahyang kita, puasa 6 kita, umrah kita yang baru balik bulan Ramadan, yang habis belas-belas ribu ni hilang. Kalau baru semalam kita baru dengar buruk orang, habis, tuan-tuan. Sebab itu pada akhir zaman ini, apa perlu kita buat? Nabi suruh jadi orang yang sedikit. Fatuba lil ghuraba, kata Nabi. Nabi ulang 3 kali. Bada'al Islam ghariba wa sayaudu kama bada'a ghariba. Fatuba lil ghuraba, fatuba lil ghuraba, fatuba lil ghuraba. Lalu sahabat bertanya, siapa dia yang ghuraba itu ya Rasulullah? Siapa dia ghuraba itu? Siapa dia yang asing itu? Nabi sebut, Islam ni datang dia asing sikit, dan dia akan mula dengan sikit. Nabi kata untung orang sikit. Sahabat tanya, siapa orang sikit? Siapa yang sikit tu? Siapa yang asing itu? Orang baik di tengah-tengah orang jahat. Orang lain masih tak nak berhenti mengumpat, kita tahan diri kita, lari daripada golongan ini. Nabi kata lari daripada golongan ini. Orang lain cinta dunia, kita tak nak buang masa dah. Kita dah penat sayang dunia, daripada muda sampai sekarang tak dapat apa pun. Kita penat cinta dunia sampai sekarang tak dapat apa pun, tak boleh ubah apa-apa kehidupan dunia kita, lagi-lagi kehidupan akhirat. Kita hasad dengki sampai sekarang tak untung apa pun, walhal merugikan, akan kerugian akhirat yang teramat besar. Kita jadi orang muflis. Kita tak bangun malam sampai sekarang dengan alasan yang sama, iman saya lemah. Tuan-tuan, Allah nak terima tak alasan kita yang kita gunakan hampir 50 tahun? Kenapa tak boleh bangun malam? Iman lemah, iman lemah. Tuan-tuan, kita nak tipu siapa? Kita nak tipu siapa? Kita nak tipu siapa? Benar apa kata Allah dalam surah Al-Baqarah, yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum, ila akhir al-ayat. Mereka nak tipu Allah, mereka nak tipu orang yang beriman. Rupanya mereka tertipu dengan diri mereka sendiri. Bila kita nak jadi orang baik, syurga ni susah. Dan tidak semua orang akan masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan syurga ini amat berat, dan jalan ke syurga itu terlalu payah. Sebab itu tuan-tuan, Nabi ini pesan kepada kita agar kita berhati-hati. Dulu kita dengar cerita tentang kurun yang terakhir. Rupanya Allah masih hidupkan kita, telah hampir kepada kurun yang terakhir. Dulu kita cuma dengar cerita ini zaman muda kita, dan kita rasa tak mungkin kita akan berada pada fasa yang terakhir, pada tahun yang terakhir, pada kurun yang terakhir. Rupanya saat ia semakin hampir.
Allah masih hidupkan kita. Allah masih lagi tidak matikan kita. Dan kita sedang melihat perkara yang telah disebut oleh Rasulullah 1400 tahun yang dulu, tentang alamatul fitan, alamatul qiyamah, yang disebut oleh Nabi 1400 tahun dahulu. Bermula kita melihat satu dan satu dan satu dan satu berlaku di hadapan mata kita. Satu, satu dan satu. Tuan-tuan, zaman ini zaman yang Nabi kata peganglah agama itu macam mana kita memegang bara api. Tuan-tuan, Nabi sebut pegang bara api ini sakit. Nabi tak bagi tahu dekat kita tentang sakitnya untuk beramal dengan agama, tetapi Nabi memberi misal kepada kita tentang sakitnya kalau orang yang betul-betul hendak beragama. Agama ini bukan hanya hablum minallah. Agama ini adanya hablum minallah dan hablum minan nas. Seseorang yang kuat hablum minallahnya tetapi gagal hablum minan nasnya, nescaya ditolak hablum minallahnya. Ustaz cakap apa ni? Tuan-tuan, sujudlah sampai menggelupas kulit dahi. Tetapi kalau kita derhaka dengan dua ibu bapa kita, salat kita tidak diterima Allah. Sujudlah sampai menggelupas kulit dahi. Jika kita masih bergaduh dengan jiran kita dan tidak menunaikan hak jiran kita, nescaya amalan kita ditolak oleh Allah. Berzikirlah sampai putus tasbih. Jika kita masih lagi hasad, dengki dan mengumpat, nescaya seluruh amalan kita ini ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, sebab itu kita jangan jadi kelompok yang banyak yang tak nak ubah diri. Kita jangan jadi orang yang tak mau berubah demi Allah dan demi jannah Allah. Kita jangan terus degil, tuan-tuan. Kita degil tak guna sebab kita degil dengan Allah. Kita lawan tak guna sebab kita lawan Allah. Percaya tak percaya, kita tetap pergi ke akhirat. Suka tak suka, kita tetap pergi ke akhirat. Mau tak mau, saya dan Tantan tetap pergi ke akhirat. Bersedia tak bersedia, saya dan Tantan tetap pergi ke akhirat. Tuan-tuan, iblis ini dia sombong sekali, dia tak masuk syurga. Kita dalam hidup sombong berapa kali? Hadis ni sahih. Nabi sebut kepada kita tidak akan sekali-kali orang yang masuk syurga di dalam hatinya ada sebesar zarrah sombong. Tuan-tuan tahu zarrah ini besar mana? Sebutir pasir dipecah 1000. Kita ada hina orang lain tak? Kita pangkat kita besar, lalu kita pandang orang lain, kita sombong dengan pangkat kita. Kita lupa besok balik liang lahat, orang tak sebut pun pangkat kita. Ustaz pun orang tak panggil, cikgu pun orang tak panggil, datuk pun orang tak panggil, siapa pun kita. Gelaran itu ditinggalkan kerana gelaran itu hanya layak untuk dalam dunia, tetapi setelah kita masuk pada awalnya akhirah, maka orang panggil kita, tuan-tuan, hanya sebut nama ya, Ahmad Rizam bin Ghazali. Apabila datang seorang makhluk yang akan bertanya kepada engkau, siapa Tuhan kau? Kau jangan gentar, jawablah dengan tenang, Allah itu Tuhan kau. Kita tak pernah sombong dengan harta kita. Kita duit banyak, orang minta sedekah dengan kita, kita hina dia, kita maki dia. Kita tak maki di mulut, tetapi kita maki pada hati-hati kita yang terlalu kotor dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Nabi sebut, innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah tak tengok rupa kamu, Allah tak tengok badan kamu, Allah tak tengok amalan kamu, tapi yang Allah tengok hati kamu. Tuan-tuan, kita dah lama semayang, kenapa kita tak boleh jadi baik?
Apa kaitannya Ustaz? Ini bukan kaitan, ini kebenaran. Allah bagi tahu kita, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang itu dapat cegah fahsyak dan munkar. Dalam arti kata, makin sembahyang makin jadi baik. Tuan-tuan, kadang-kadang kita satu jemaah surau pun masih ada puak-puak. Berjaya syaitan, tuan-tuan. Ketika sembahyang kita kiblah yang satu, tetapi dia berjaya bermusuh, meletakkan sahabat kita satu qaryah ini sebagai musuh, bukan atas sebab yang munasabah. Kita benci membenci. Tuan-tuan, kita semua ni memang ahli syurga, tapi syaitan tidak benarkan untuk kita masuk syurga. Dengan ia menjadikan asbab untuk kita ditarik daripada jalan syurga, dan dia masukkan kita ke dalam neraka Allah. Ini hakikatnya. Sebab itu, kenapa perkara ini masih berlaku? Saya kuliah di mana-mana, saya tetap cakap benda sama. Kenapa saya cakap benda sama? Benda ni lah yang berlaku sekitar kita. Benda ni yang masih kita tak boleh tinggal. Benda ni lah yang masih kita buat. Tuan-tuan, punca segala perkara ni sebenarnya hati kita. Hati kita yang terlalu rosak. Hati kita yang tak mau menerima akan cahaya Allah. Kita rasa kita dah baik sangat. Kita rasa kita dah bagus sangat. Kita rasa kita dah dekat dengan Allah. Rupanya kita masih gagal. Gagal dan terus gagal. Puncanya apabila hati kita ini tidak berfungsi. Sebab itu malam ini saya, tuan-tuan, kita tengok, kita duduk di golongan orang yang hati yang rosak atau orang yang hati yang baik. Sebab tuan-tuan, macam ni lah. Sebab pada akhir zaman ini, orang yang selamat hanya orang yang benar pada sisi Allah. Imannya benar, amalnya benar. Lalu orang kata, Ustaz, besok bila Dajjal nak keluar, simpan makanan banyak-banyak. Tuan-tuan, Nabi sebut, simpan pun orang akan lapar. Cuma seorang yang selamat. Ada satu golongan yang selamat, mereka tak akan lapar. Siapa? Orang beriman. Mereka dah tak makan nasi, mereka dah tak makan roti, tuan-tuan. Makanan mereka yang dikenyangkan oleh Allah adalah tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar. Mereka ni yang kenyang. Tuan-tuan, saya nak tanya diri tuan-tuan, sekarang ni kita kenyang tak dengan tasbih? Banyak mana tasbih kita baca dah? Banyak mana tasbih yang kita kumpul dah? Tak nak ke belajar-belajar jadi orang yang kenyang, yang disebutkan oleh Nabi orang yang selamat besok ketika Dajjal datang? Hari ini banyak mana tasbih kita? Ada 1000? Ada 100? Ke tak ada, Ustaz? Kalau Dajjal tak keluar pun tak tasbih, macam mana besok Dajjal ada nak tasbih? Dajjal tak keluar lagi, kita tak peduli dah dengan makanan ketika waktu kelaparan yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh kenyang. Kita buat tak peduli aja. Kita buat tak tahu aja. Kita rasa kita hebat dengan sarban kita, dengan janggut kita, kita rasa kita hebat. Saya nak tanya tuan-tuan, Abdullah bin Ubay pakai serban tak? Abdullah bin Ubay pakai janggut tak? Abdullah bin Ubay dia mati dikafankan dengan jubah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini permintaan Abdullah bin Ubay. Tuan-tuan, Abdullah bin Ubay dia tak ada kasih sayang.
dia gantikan kasih sayang dengan permusuhan dengan Allah dan Rasul. Guru saya pesan, kalau kamu gagal dalam rumah kamu, bermakna kamu gagal di luar rumah kamu. Tadi ada sahabat-sahabat daripada Johor, Batu Pahat datang jumpa saya. Ikut dalam 10 orang tentang sembang dengan saya. Saya pesan dengan mereka. Saya tanya, Rasulullah pernah marah bini dia tak? Rasulullah pernah maki bini dia tak? Rasulullah pernah marah dan maki anak perempuan dia tak? Kita jangankan pada masyarakat, dalam rumah pun kita gagal. Kita jangankan di luar rumah kita, kita berjaya pada sunnah pakaian, tetapi sunnah akhlak kita hancur tentang. Sama macam Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay berserban, berjubah, beridah, tapi hatinya penuh dengan kebencian. Tuan-tuan, jangan ikut Abdullah bin Ubay, tapi ikutlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar besok Rasulullah dapat menunggu kita di pintu syurga Allah. Tuan-tuan, kalau kita ada masalah ini, kita tak akan jadi orang yang selamat ketika kita berada di ambang akhir zaman. Siapa dia, tuan-tuan? Itu orang hati yang rosak. Siapa orang hati rosak? Saya cepat-cepatkan. Apa kata ulama? Pertama, mereka ni payah nak ingat Allah waktu senang dan susah. Ghalibnya orang akan ingat Allah waktu susah. Waktu senang orang tak ingat Allah. Waktu senang orang tak peduli pun Allah. Tuan-tuan, saya nak tanya, sebenarnya kita buat Allah ni sebagai apa? Kita anggap Allah ni sebagai apa? Bila susah, menangis-nangis, minta tolong. Kita anggap Allah ni siapa? Bila senang, bila time susah, merayu-rayu, kita minta tolong. Bila kita dah senang, tuan-tuan, hebatlah macam mana pun, kita tak boleh lari dari Allah. Malam ni saya hidup, tuan-tuan hidup, bukan saya nak hidup, bukan tuan-tuan nak hidup. Yang nak saya hidup dan nakkan tuan-tuan hidup Allah. Cuma kita tak tahu bila Allah nak saya dan tuan-tuan serta muslimat mati. Saya ada dalam masjid ni, surau ini, dan tuan-tuan ada dalam surau ini sebab Allah nak. Tuan-tuan, sebab itu saya kata, kita jangan berdegil dengan Allah dan kita tak mampu pun lawan Allah. Tak mampu, tuan-tuan. Jangan sombong dengan Allah, kerana kita tidak akan mampu melawan dia. Allah suruh kita jadi orang baik. Allah suruh kita jadi orang yang taat pada dia. Itu orang hatinya rosak, dia takkan ingat Allah, dia tak boleh ingat Allah, dia susah ingat Allah. Waktu dia senang, waktu dia susah. Kedua, orang ini susah untuk mendapat peringatan, mendapat kesan daripada peringatan daripada ayat Allah. Bagilah ayat Quran macam mana pun, bagilah hadis macam mana pun, dia buat tak tahu. Dia buat tak retinya, tuan-tuan. Aku ada duit, apa aku takut? Aku ada sehat, apa aku takut? Aku ada rumah, rumah aku besar, apa aku takut?
Tetapi dia lupa saat rohnya berpisah daripada jasad, rumah yang dia banggakan, duit yang dia banggakan, tak ada pun ikut dia. Masa hidup Allah pesan pada kita, alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Celakalah orang yang sibuk dengan dunia, berlagak, tamak, sehinggalah orang bawa dia pergi kubur. Masa dia duduk dalam liang lahat, dia kata, kenapa rumah aku ni sempit? Kenapa rumah aku ni gelap? Mana isteri aku? Mana anak-anak aku? Mana kawan-kawan aku? Semua yang kita sayang dalam dunia tinggalkan kita seorang demi seorang, satu demi satu.